harga? Segi harga pun berpatutan. Berpatutan lah. Apa yang menyebabkan abang memilih Seleria ni tengah hari ni? Sebab ayah telefon macam kat sini, dekat pun dekat. Okey. Murah-murah dia. Alright, jadi kepada pengunjung-pengunjung lain, apa saranan abang? Kalau boleh datang beramai-ramai. Ni kak, macam mana pendapat kak makan di Seleria ni kak? Hari ni kami bekerja dekat dari segi harga macam mana kak? Alright, okay, menu pilihan kak ni tengok macam sedap je ni makan. Berapa? RM8.60. Okey. Terima kasih. Sedap makan. Kak, nama apa kak? Okey, macam mana pandangan kak makan di Seleria ni? Sedap je dari segi harga? Okey, apa komen ataupun pendapat untuk menambahkan di Seleria ni? Okey, terima kasih. Sama. Okey kak, nama apa kak? Diana. Okey, Diana. Macam mana ini lunch dekat Seleria ini? Okey, itu macam mana? sedap, puaskan hati lah. Dari segi harga macam mana kak? Dengan makanan dan So, hari ni awak makan apa? nasi. Tahu lah nasi. Nasi lauk lah. Nasi lauk. Alright, jadi terima kasih. Assalamualaikum dan juga selamat petang. Saya ucapkan kepada anda semua, kembali lagi bersama dengan saya Vlog Tamtam dan juga Atok Vlog beserta dengan Hafiz. Alright, jadi hari ini kita berada di Seleria Center Square di tingkat 3, yang mana Seleria merupakan satu ruangan food court yang baru saja dibuka. Bye bye.